السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا صباح الخير يا طلاب والطالبات، وكيف حالكم جميعا اليوم؟ كبا سموا، يا الحمد لله، أرجوكم في صحة والعافية دائما. سهراء سمو dalam keadaan yang baik dan juga sihat إن شاء الله. اليوم إن شاء الله سندرس اللغة العربية للصف الرابع. InsyaAllah hari ini kita akan belajar bahasa Arab bagi tahun 4, iaitu kelas kamu dah 4 di Farabi. Jadi insyaAllah qabla an abda, urid an as'alukum as'al. Sebelum ustazah nak mulakan, ustazah nak tanyakan satu soalan, boleh ke? Okey, ahsan tu. InsyaAllah. Jadi insyaAllah soalan yang ustazah nak tanya. Tayyib. Mata wulidtum? السؤال هو متى ولدتم؟ سأكون فاهم سؤالين. Okay, apa maksud mata wulidtu? Okay, maksudnya, okay, kalau kamu tengok gambar-gambar ni, kamu dah boleh agak dah. Apa eh? Ustazah tanya ni. Okay, ustazah tanya, bilakah kamu lahir? Bilakah kamu lahir? Mata tu maksudnya bila, wulidtu maksudnya bila kamu lahir? Jadi, ustazah nak tanya, cuba seorang jawab. Tak nak lah, ustazah nak lima orang jawab. Okay, Muhammad. Bini kamu lahir? Okey. Puteri? Okey, Tayyip. Ani? Okey. Siapa lagi saya nak tanya? Adam? Boleh jenari. Tayyip. Seterusnya saya nak tanya Sofia. Ahsanti. Okey, so daripada soalan ustazah, agak-agak apa yang kita akan belajar hari ini? Maza sanadrus al-yawm. Apa yang kita akan belajar? Okey, jadi kita tengok sebenar. Apa gambar yang ustazah tunjukkan ni? Cuba bacakan. Ada Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November dan juga Disember. Apa ni semua ni? Ahsantum ya Muhammad. Ini adalah bulan-bulan kelahiran. Jadi apa dia bulan-bulan kelahiran dalam bahasa Arab? InsyaAllah kita akan tengok apa dia bulan-bulan kelahiran ni dalam bahasa Arab. Jadi ni tengok sebenar. Tayyip. InsyaAllah al-yawm sanadrusu asyuhur al-miladiyah. Asyuhur al-miladiyah. Ma makna asyuhur al-miladiyah? Tadi kita dah disebut. Apa maksud dia? Ialah bulan-bulan kelahiran. Ahsantum. Okay, seterusnya. Baiklah. InsyaAllah daripada kelas kamu hari ini, insyaAllah kita akan, saya akan terangkan dulu standard pembelajaran. Maksudnya apa yang akan kamu belajar. Yang pertama, Al-Qudrah ala muhakatin kalimatin masmu'ah wa tardidiha summa nataqiha nataqan sahihan. Okay, yang kedua, Al-Qudrah ala tahdidin kalimat al-masmu'ah. Okey, maksudnya yang pertama kamu akan belajar mendengar dan mengulang perkataan yang didengar dan menyebutnya dengan betul. Okey, yang kedua kamu akan belajar mengenal pasti perkataan yang didengar. Jadi insya-Allah untuk tajuk kita iaitu Asyuhur al-Miladiyah, bulan-bulan kelahiran, insya-Allah kamu akan mendengar dulu bulan-bulan kelahiran dalam bahasa Arab apa dia, dan kemudian saya akan minta kamu untuk ulang semula apa yang telah kamu dengar dan sebut semula apa yang telah kamu pelajari lah. InsyaAllah. Jadi seterusnya, tayyib. Al-an insyaAllah nuri an nastami'u wa nuradidu asyuhur al-miladiyah min khilal hazan video. Ustazah dah ada sediakan satu video. InsyaAllah kita akan, saya akan tunjukkan kepada kamu supaya kamu boleh mendengar dan cuba mengulang sendiri. Okay? Hazihi asyuhuru miladiyah. Hazihi asyuhuru miladiyah. Yanair. Yanair. فبراير فبراير مارس مارس إبريل إبريل
مايو مايو يونيو يونيو يوليو يونيو أغسطس أغسطس سبتمبر سبتمبر أكتوبر أكتوبر نوفمبر نوفمبر. طيب الحمد لله، بعد أن نستمع ونرقي هذه الكلمات ما وجدتم؟ boleh dapat tak perkataan-perkataan tadi؟ إن شاء الله. Jadi kalau kamu tak boleh dapat, okay, kita akan tengok seterusnya. Minta maaf. Okay, kita tengok slide seterusnya. Okay, إن شاء الله بعد استماعي tinggalkan hazal video. Lepas kita dah mendengar video tadi, apa kata sekarang kita cuba naqra wa nuraddid. Maksudnya kita cuba baca dan juga ulang. Insya-Allah saqra'u awalan thumma urid an tatba'u qira'ati. Maksudnya ustazah akan baca dulu kemudian kamu ikut apa yang ustazah baca. Okey. Awalan يناير ثانيا فبراير طيب ثالثا مارس رابعا ابريل خامسا مايو سادسا يونيو طيب سابعا يوليو ثامنا أغسطس أغسطس تاسعا سبتمبر عاشرا أكتوبر إحدى عشر نوفمبر إثنى عشر ديسمبر. طيب ثم أريد أن أسألكم واحد منكم لقراءة تلك الكلمات. Okay, beritahu ustazah nak minta seorang-seorang untuk baca. Ustazah panggil nama, kemudian kamu sebut apa yang ustazah tunjuk. Okay, ustazah mulakan dengan Ali Mudin. Ini apa? Okay, Fabroyir. Ahsanta. Okay, Aminah. Ini apa? Ada gambar Ifa Musa ni. Okay, Ibril, Ahsanti. Seterusnya, Ustazah nak Adam. Okay, ni apa yang ada selamat hari gawai ni? Tayyip, Yunyu. Okay, semua. Okay, Muhammad. Ha, ni apa ni? Macam mana nak sebut? Yanair. Ha, Ahsanta. Okay, semua. Ustazah nak siapa lagi ya? Okay, Puteri. Ha, cuba sebutkan ini. November, Ahsanta. Ahsanti. Semua yang terakhir Ustazah nak Adam. Cuba sebut yang ini. Yunyu ahsanta. Okey, tayyib. Okey, selepas kita belajar membaca. Okey, ini yang Ustazah suka. InsyaAllah kita nak teruskan dengan hayya nunshid. Apa dia? Hayya nunshid. Mari kita bernasyid. Okey, jadi Ustazah akan dengarkan dulu video ni, kamu dengarkan dulu, kemudian nanti insya-Allah kita akan menasyid bersama-sama. Okey. Ma wajadtum? Boleh tak? Dapat tak? Boleh ikut tak?
أوكي إن شاء الله. أوكي لي الآن إن شاء الله أريد أن أريد أنتم أن ننشد معاً. Maksudnya Ustazah nak kita sama-sama cuba ikut dan bernasyid bersama. إن شاء الله هل أنتم مستعدون؟ إن شاء الله. أوكي هيا ننشد معاً. أوكي بسم الله. يا نير فابرير مارس إبرين مايو يونيو يونيو أغسطس سبتمبر أكتوبر نوفمبر ديسمبر. الحمد لله الحمد لله ما شاء الله أصواتكم جميلة جميلة جدا. Suara kamu semua cantik-cantik, sedap-sedap. Insya Allah, Masya Allah. Okay, jadi seterusnya, okay, selepas kita dah belajar bernasyid, Ustazah akan teruskan dengan hanya nuraja. Mari kita mengulang kaji apa yang kita telah pelajari. Okey. Hunaka yujad soalaini. Maksudnya di sini terdapat dua soalan. Okey, saya akan bacakan dulu soalan. Okay, yang pertama, haddid al-ijabata sahihah. Haddid al-ijabata sahihah. Maksudnya tentukan jawapan yang betul. Okey, jadi dekat gambar ni ada satu gambar, iaitu ada selamat hari guru. Jadi soalan huwa mata yaqumu yaumul muallimin. Mata yaqumu yaumul muallimin. Maksudnya bila berlakunya hari guru. Agustus atau Mayu? Agustus atau Mayu? Muhammad? Ahsantum. Al-ijabah huwa Mayu. Okay, طيب. أسأل ثاني. استمع وحدد الإجابة الصحيحة. Okay. استمع وحدد الإجابة الصحيحة. Dengarkan dan tentukan jawapan yang betul. Okay, أسأل أول. Okay, dengarkan dulu. استمع جيدا. يوليو. يوليو. أين الإجابة؟ الأول أو الثاني؟ الأول أو الثاني؟ الثاني. طيب أحسنتم. السؤال الثاني سبتمبر. سبتمبر ما الإجابة؟ الأول أو الثاني؟ الأول. أحسنتم. الإجابة صحيحة. الحمد لله. من هذه من هذه دراستنا إن شاء الله أرجوكم إن شاء الله مفهوم ni dirasati nak اليوم. Maksudnya Ustazah harap kamu semua dapat faham apa yang Ustazah ajarkan. طيب قبل أن ننتهي هذا الفصل sebelum kita akhiri kelas kita hanya نراجع ما درسنا اليوم. Mari kita nak kaji semula apa yang kita dah belajar hari ni. Jadi insyaAllah Ustazah nak untuk yang terakhir ni Ustazah nak kamu cuba baca dan sebut apa yang telah kita pelajari. InsyaAllah. Jadi apa yang kita telah pelajari hari ni? Ash-shuhur minadiyah. Ash-shuhur minadiyah. Maksudnya bulan-bulan kelahiran. Okay. Jadi yang pertama, Yanair. Okay, summa Februari, summa Maris, summa Ibril, summa Mayu, طيب, summa Yunyu, summa Yunyu, summa Augustus, summa September, summa Oktober, ثم نوفمبر وأخيراً
ديسمبر وهذه شهور الميلادية. وجدتم؟ أحسنتم. إن شاء الله ثم إن شاء الله ننتهي هذا الفصل. إن شاء الله kita akan berjumpa lagi pada peluang yang akan datang. Jadi إن شاء الله شكراً طيب شكراً جزيلاً على حسن اهتمامكم واستماعكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.